Tengku perintah Yoshimaru 42 bintang, Afina 10 bintang, Aram Hakimi, Aksan Apo, Ricci, Ronaldo, Syamir Alif. Aku baru masuk terus hantar ni Zoni. Mantap. Lagi. Cak belanja lagi seorang ni. Tapi kalau dia cewek je. Kalau cowok tak belanja. Oh, nanti saya cubalah cari dia pasangan tu. Nanti saya bagilah ke siapa tu. Sebab kena paksa kan saya tengok berita macam ni. Koyum, M, Amran, Afrin, Afrin, Alfi, Muhammad Saleh tengok berita. Tuan jebat. Beli Maggi. 50 star cukup ke Maggi? Amar Azizan, terima kasih sebab sudah menonton. Wah, penat siap guys. Sekejap guys, saya nak TikTok sekali. Lepas tu saya baca komen korang tu. Guys, saya kata TikTok berjaya kan. Saya nak 10 star tu guys. Tu je saya nak beritahu. Eh, korang tak nampak? Aduh, cepatlah. Kalau TikTok berjaya, korang kena bagi saya star. Okay, berjaya satu. Star. Turun dah kena dah guys. Ah, Nampak tak? Okay. Sekali TikTok berjaya 10 star. Cepat bagi. Tak nampak. Aduh. Benda saya buat. Amar Azizan, terima kasih Nurul Afika, Aifa Peso, Borah Farhan, Alif Imran, Zamir Zagot, Eko Berestas. Warga rumah kena pergi. Eh, ini kenapa ni main tak di kateng ni ya? Makan tu. Mati kan? Muhammad Aziz, Eko Berestas. Afin Najmi, lebih-lebih lah kau punya lapar ni tak. Lapar dia, tak ada ubat ni. Eko Berestas, Michael, Aziz Imaz, MR Supri. Tuan dia, apa order? Makan order. Nah, Abang Zain, terima kasih. Tak nampak tadi screen gelap. Eh, tak apa. Abang ajak 20 star lagi guys. Eh, 20 second lagi. Eh, sao? Koyu M. Ampera, take a berita. Cik ZKI. Look, MM Dezon, bagi koyak. Oh, lock MM dia. Bukan look. Lock. Okay, lock. Boleh. Dia make di sekarang? Sekarang tu? Eh, terima kasih bintang Mak Lutfi, Macli, Daniel Amir, 99 bintang. Salah jam, makan berat tadi tu. Itu lah kan. Thank you for the star. Amin KTC, Fitri, Yazid, Lawrence Limited, Limit, Danish Azri, Ricky Romiati, 142 bintang. Aku nampak Zon. Ini pandai-pandai pula dia lari. Aku nak MVP. Kill tak bergerak tapi saya assist kan. Tak ada lah saya kill tadi. Bruno tu mati, saya assist. Tadi screen gelap pula guys eh. Thank you for the star, Ahmad Arhab Dejai.